Gerakan pertama daripada isi menghasilkan try di bahagian tengah. Main jersey nombor 5 mereka. Akif Daniel bin Anwar. Sementara Banjet sedang mencari-cari senarai pemain-pemain pasukan Intesh untuk bawah 16 tahun ni. Sebentar, kita kembali sekejap lagi. Intech mulakan serangan. Tackle daripada Mehmet English College. Di bawah cikgu Najmul Huda bin Muhammad Mokhtarudin selaku pengurus pasukan dengan head coach cikgu Abdul Anis bin Mokhtar. Dibantu oleh cikgu Muhammad Izwan bin Abu Bakar. Datang tiga-tiga ni. Tadi nampak tiga-tiga ni ada. Senarai main Muhammad Akif Daniel bin Anwar, Muhammad Hairul Aiman bin Gilbert Gumban, Muhammad Fakri Azfar bin Sanusi, Muhammad Umar Zaim bin Ahmad Rizal, Muhammad Hafiz Danish bin Muhammad Ruzaidi, Muhammad Dikram bin Bari, Muhammad Hazrik Syah bin Nurul Aznizam, Muhammad Syarul Aizam bin Muhammad Daud, Luqman Hakim bin Hasmawi, Muhammad Aizad Khairuddin bin Juharsan, Shuaib bin Sapri, Muhammad Firas Al-Fuyuh bin Faizul. Try kedua daripada isi. Gerakan Intesh di sebelah kiri. Cuba dihentikan. Melibatkan ke sebelah kanan. Menjadi nombor 9. Offload pendek. Looping cuba dilakukan. Dicuri, ditendang ke hadapan oleh main English College. Sedikit knock-on. Sayang sekali gerakan daripada Muhammad Akif Daniel bin Anwar. Sudah pun betul tindakan beliau, cuma the last pick up saja gagal beliau memegang bola untuk kembali scrum down kepada English College dengan mati 10-0. Mengadil di tengah padang. Saudara Haziq membiarkan bola itu terus kepada English College. Call daripada pengadil memberikan try. Pengadil tengah padang Saudara Haziq daripada Melaka jemput membantu mengadili Johor Rugby Carnival 2023. Beberapa pengadil daripada Melaka juga dijemput. Kelihatan juga juga Faris yang turun. All this high quality referee yang dipanggil untuk membantu melancar pelancaran kategori-kategori besar bawah 14 dan juga bawah 16. Try ketiga daripada English College dengan pemain integrasi jempol di bawah team manager Puan Sharifah Marsila binti Said Mustafa, dibantu oleh head coach Mazrul Hisham bin Mahmud, menurunkan Muhammad Hazim Irfan bin Zulkifli, Ahmad Irsyad bin Zulkifli, Ahmad Adam bin Muhammad Ifzan, Muhammad Nakib bin Muhammad Nur Hafiz, Muhammad Hazim Izzuddin bin Abdul Rahman, Muhammad Anik Anaki bin Hairul Nizam, Muhammad Ilhan Hakim bin Nur Azlan Shah, Muhammad Azmi Husna bin Muhammad Azwan, Muhammad Umar Al-Faruq bin Muhammad Kubaib, Haris Syafi bin Samsu Azlan,
Muhammad Hasif bin Rusdi dan juga Muhammad Fayyad bin Muhammad Rizwan. Side step di sebelah kanan bijak Aryan daripada main English College untuk try keempat. Belum ada jawapan daripada Intech. Untuk memberikan try yang keempat dari main majlis nombor 22 daripada English College, iaitu Luqman Hakim bin Hasmawi. Tidak sampai tendangan beliau, tak ada tambahan dua lagi mata. Dilihat ramai ibu bapa penjaga sudah pun mulai masuk ke dalam kawasan stadium. Ada yang terus saja menuju ke arah khemah pemain-pemain nak bersalam-salaman. Mungkin datang daripada jauh. Di sekolah-sekolah berasrama penuh, sekolah berasrama datang ke sini. Di sekolah-sekolah harian juga memeriahkan lagi kejohanan pada tahun ini. Seronok kita melihat mereka bawa makanan, bawa minuman masing-masing sudah mula menyediakan makanan tengah hari untuk pemain-pemain bawah under 14 dan juga under 16. Sementara kebanyakan pemain-pemain bawah 16 tahun sudah mula melakukan warm up untuk giliran pasukan mereka di dalam kejohanan ini. Sesi pertama under 14 sudah pun berakhir awal pagi tadi. Jika ada tertanya-tanya, under 14 sudah berakhir untuk sesi pagi. Kita akan berhenti rehat selepas tamat under 16 ini untuk solat Jumaat. Dan akan disambung pada jam 2.30 petang nanti. Ada 8 perlawanan kategori bawah 16 tahun akan berlangsung. Ini hanya perlawanan yang kedua, bermakna ada 6 lagi perlawanan selepas ini. Melibatkan 12 pasukan daripada pasukan kategori-kategori bawah 16 tahun di kumpulan masing-masing. Dengan English College sedang mendalui Intech daripada Negeri Sembilan. Gerakan pertama daripada Intech barulah nampak. Mereka cuba menguasai bola, dilebarkan di sebelah hujung sini oleh winger majlis nombor 10. Lepas pemain Intech. Itu Muhammad Nazrin bin Abdullah. Amatkan separuh masa yang pertama. English College 20, Intech 0. Diminta kepada pasukan Nashers BP dan pasukan Mozek, sila bersedia kerana perlawanan akan diadakan sebaik saja perlawanan ini tamat. Diulangi, badan kepada pasukan Nashers BP dan pasukan Mozek, sila bersedia kerana perlawanan akan diadakan sebaik saja perlawanan ini tamat. Beribu hidangan juga makanan, inilah buktinya kebersamaan. Di KFC celebrate togetherness with Bucket Bersama and spicy cheesy potato balls. Try lah the new KFC app. Download the new KFC app. Balik kasih tengah padang. Setapatannya di kesempatan ini juga kita mengucapkan ribuan terima kasih kepada penaja-penaja Johor Rugby Carnival 2023 dengan penaja utama Detik Artamas Sendirian Berhad dan juga barisan-barisan penaja Global Venture Sendirian Berhad, KPRJ, Nestle, Berjaya Waterfront, Jacob, KFC Malaysia dan juga KPJ. Itu juga dengan penaja pakaian Raga District dan juga AST dengan Rugby Online TV selaku penaja secara langsung.
Balik ke aksi separuh masa yang kedua. 20-0 milik EC. Dara Haziq mengawal mainan di bahagian tengah selaku referee perlawanan. Try dari pemain di sini nombor 5 untuk English College, Akif Daniel. Try kedua atau ketiga beliau dalam perlawanan ini. Jadi pemain utama English College melakukan try demi try untuk menambahkan jumlah mata mereka. Sebentar tadi saja Thor baru saja menjaringkan 60 mata. Mereka sekurang-kurangnya mahu lebih ataupun sama seperti itu, mengikutkan sistem ranking yang diguna pakai dalam kejohanan ini, ataupun berhampiran, tak nak jauh sangat. Sebab kalau tak nak jumpa Thor, kena hampir-hampir scoreline dengan Thor, barulah dia ranking. Kena menang semua dan hampir-hampir dengan Thor. Kalau jauh sikit nanti dia kira-kira mata, quarter final lah jumpa Thor. Okay, itulah yang cuba dia elakkan. Selepas inilah High School Batu Pahat menentang Mozek daripada Melaka. High School Batu Pahat. Seterusnya Seri Mersing menentang Seri Medan. Ababil menentang Shah Pekan daripada Pahang. DU Titans menentang Taman Putra Leopards. RMC daripada Kuala Lumpur menentang Kota Masai, dan juga Asis menentang Sains Tech. Try lagi daripada English College. Masuk. Sepak mula kembali kepada isi. Dilebarkan. Ada seorang pemain tubuh agak besar untuk Intech bersih nombor 17 itu, Ilham Muzamil bin Muaz, yang dibawa masuk separuh masa yang kedua ini. Offload bijak kembali mencari Masyarul Nizam Mat Daud untuk memberikan try seterusnya kepada English College. Scrum down English College. Ada yang tidak digemari oleh Haziq. Dalam scrum tersebut mungkin terlalu tinggi
daripada signal yang beliau tunjukkan untuk mengelakkan kecederaan mungkin. Itulah antara set pertama. Masih lagi tidak berpuas hati. Beliau terus saja memanggil. Safety first. Itulah. Yes, sekarang lebih baik. Nampak pemain intens terlalu tinggi dalam scrum. Terus saja serangan pelan-pelan. Side. Cuba melakukan handoff. Dilebarkan oleh isi ke sebelah kanan. Loncat, melakukan looping dan melebarkan pada pas yang terakhir untuk memberikan try yang seterusnya. Smooth gerakan dari English College. Daripada gerakan itu, satu looping di bahagian tengah. Terus saja mengambil dua pemain Intech untuk melepaskan pas yang terakhir. Tambahan lima lagi mata untuk Maktab Sultan Abu Bakar. Siren dibunyikan, tamat sudah perlawanan di antara kedua pasukan ini. English College menang bergaya 42-0 ke atas Integrasi Jempol. Dan kita bersambung di perlawanan seterusnya. High School Batu Pahat rasanya bermain. Ya, betul. Perlawanan yang akan disaksikan sekarang. Pakai jersey warna putih. Oh. Dan juga Mozek daripada Melaka. Syok kita tengok jersey-jersey warna putih macam ni, terang menderang.